Terlebih berpikir kembali lagi dan hari ini kita menuju ke makan Tok Pelan. Nama sebenar beliau ialah Syed Abdullah bin Abdul Aziz, berasal dari Hadramaut. Beliau telah berpindah ke Fatani pada tahun 1785. Beliau telah berpindah ke Terengganu dan menetap di Kampung Pelan, Hulu Terengganu. Kemudian dari Kampung Pelan beliau berpindah ke Kampung Ladang Tetiang sehingga beliau meninggal dunia pada tahun 1819. Jenazah beliau dimakamkan di dalam bangunan yang dibina untuk berkhulwat dan mengajar agama. Inilah Tok Pelan, ulama yang tersohor di Terengganu yang berasal dari Fatani. Terima kasih bersama Tarbiyah Backpackers.